Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Norila binti Muhammad Saleh selaku pensyarah KPF. Nama saya Erna Zuriana binti Ramli dan hari ini saya akan membentangkan tentang pengaruh pendidikan terhadap pembangunan insan dan negara. Sebagai pengenalan, pendidikan merupakan aset utama dalam pelaksanaan pembangunan negara Malaysia. Mengabaikan kepentingan pendidikan ini bererti mengekang pencapaian negara dan menyekat keperluan individu sama ada kepentingan peribadi maupun masyarakat. Kepentingan dalam pendidikan ini dapat dilihat dengan jelas apabila peruntukan terhadap perbelanjaan dalam bidang pendidikan mencatatkan jumlah yang tinggi dan tindakan berani kerajaan dalam mengambil risiko melahirkan modal insan yang berguna pada masa hadapan. Pendidikan juga mampu menjana masa depan yang lebih membangun. Sikap keterbukaan setiap rakyat Malaysia penting untuk merebut dan mencari setiap peluang untuk merebut dan mencari setiap peluang yang ada demi mencapai kejayaan dalam diri sendiri dan juga untuk berbakti kepada negara kita Malaysia. Sebagai permulaannya, saya ingin menerangkan definisi pendidikan, pembangunan dan juga modal insan. Pendidikan ialah satu proses sosialisasi atau pemasyarakatan, iaitu pendidikan yang diberikan sama adalah terancang maupun tidak secara formal atau informal, yang diharap dapat membentuk perkembangan secara keseluruhannya seseorang ataupun sesebuah kumpulan. Pembangunan pula ialah keupayaan bersama untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat keseluruhannya sama ada di dunia dan di akhirat di dalam satu proses yang harmonis dan dinamis. Modal insan pula merujuk kepada potensi insan ataupun seseorang individu seperti akal, hati dan jasmani yang dijadikan sumber kekuatan menguruskan diri, mengurus sistem dan juga mencapai sesuatu matlamat. Memulakan bicara dalam konteks semasa pembangunan insan ini, ada baiknya kita memetik pandangan mantan Perdana Menteri Malaysia, Tun Abdullah Ahmad Badawi, sebagaimana diucapkan oleh beliau dalam beberapa ucapan dan perutusan rasmi. Dalam perutusan Hari Kemerdekaan Negara ke-48, beliau mengungkapkan, untuk membangunkan modal insan, kita mahu memberikan ilmu pengetahuan yang secukupnya. Kita mahu mendidik mereka menjadi bangsa yang berpekerti mulia, yang mempunyai hemah yang tinggi, yang berjiwa besar, cintakan negara, dan mereka juga mempunyai kekuatan jasmani dan kekuatan rohani. Merujuk kepada falsafah pendidikan negara, falsafah pendidikan negara memberi gambaran yang jelas dalam membentuk insan melalui sistem pendidikan, iaitu insan yang seimbang dari segi intelektual, emosi, jasmani dan rohani. Menurut Kementerian Pelajaran Malaysia pada tahun 1993, pendidikan tonggak utama dalam falsafah pendidikan negara ialah pendidikan di Malaysia adalah satu usaha berterusan ke arah lebih memperkembangkan lagi potensi insan secara menyeluruh dan bersepadu untuk melahirkan insan yang seimbang dan harmonis dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani berdasarkan kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan. Usaha ini adalah bertujuan untuk melahirkan warga negara Malaysia
yang berilmu pengetahuan, berketerampilan, berakhlak mulia, bertanggung jawab, dan berkeupayaan mencapai kesejahteraan diri serta memberi sumbangan keharmonian dan kemakmuran keluarga, masyarakat, dan negara. Pengaruh pendidikan dalam membangunkan modal insan dan negara boleh dilihat dalam Pelan Induk Pembangunan Pendidikan ataupun PIPP. PIPP ini bertujuan memperkemaskan pelaksanaan program-program pendidikan dan memantapkan lagi proses pembinaan modal insan secara menyeluruh dan berterusan supaya hasilnya mampu memenuhi kehendak tempatan dan antarabangsa, seterusnya mengukuhkan lagi kedudukan Malaysia di peringkat yang lebih tinggi. Program-program pendidikan yang dimaksudkan yang menjadi enjin kepada pembangunan insan yang pertama ialah pendidikan awal kanak-kanak yang mana pada umur 3 hingga 4 tahun pun kanak-kanak telah pun didedahkan kepada pendidikan. Dan yang kedua, peringkat prasekolah iaitu kanak-kanak yang berumur 6 tahun diberikan pendidikan secara formal di dalam kelas. Yang ketiga ialah pendidikan asas iaitu sekolah rendah dan juga sekolah menengah. Kementerian Pelajaran Malaysia telah menetapkan standard pembelajaran di dalam kelas untuk sekolah-sekolah kerajaan. Dan yang terakhir, pendidikan tertia iaitu IPTA dan IPTS. Sebagai contoh, IPTA ialah Universiti Pendidikan Sultan Idris ini sendiri, Universiti Malaysia, Universiti Malaysia Sabah, Universiti Pahang dan sebagainya. Terdapat banyak IPTA yang telah kerajaan bina dan menubuhkan di seluruh negeri. IPTS pula sebagai contoh, universiti-universiti international ataupun universiti-universiti yang di peringkat antarabangsa membuka cawangan di Malaysia. Seterusnya, pengaruh pendidikan dalam melahirkan minda kelas pertama. Minda kelas pertama ialah tunjang utama dalam pembangunan negara untuk mencapai wawasan 2020. Naik turun sesebuah negara bergantung kepada modal insan tersebut kerana ketiadaan pendidikan akan menyebabkan negara mudah mengalami kejatuhan dan sumber yang ada juga tidak dapat diperkembangkan. Pendidikan bertaraf dunia membangunkan negara, kemampuan dan pencapaian cemerlang Malaysia dalam membangunkan sektor pendidikan mampu mempelopori perubahan dan kemajuan negara. Maka terbuktilah bahawa pendidikan ini mempengaruhi pembangunan modal insan dan juga pembangunan negara. Seterusnya, langkah yang diambil adalah pembangunan tenaga manusia, kepesatan pertumbuhan ekonomi, pembaikan taraf dan kualiti kebajikan sosial, pemodenan dan reformasi sosial masyarakat, kecemerlangan budaya fikir dan intelektual, pembangunan teknologi dan sains, dan juga kejayaan meningkatkan kadar celik huruf yang tinggi dalam kalangan masyarakat tidak mengira golongan umur. Pendidikan sebagai pelaburan pula ialah cara yang berkesan bagi membina kemahiran dan memberikan pengetahuan kepada masyarakat dalam pelbagai kegiatan ekonomi adalah pembasmian buta huruf. Oleh itu, pembasmian buta huruf adalah prasyarat bagi membasmi kemiskinan. Seperti yang kita tahu, negara maju ialah sebuah negara yang mampu menangani kadar kemiskinan yang ada di sesebuah negara tersebut.
Pendidikan dan latihan pula merupakan satu bentuk penggunaan yang berkesan yang menjadi media untuk meningkatkan taraf hidup masyarakat dan media menyusun semula struktur masyarakat. Konsep pendidikan sepanjang hayat pula menjadi batu loncatan kepada beberapa objektif utama, yaitu pencapaian atau pembangunan pribadi, memenuhi keperluan guna tenaga, mewujudkan negara yang aktif, dan mengambil bahagian dalam penyertaan sosial. Sebagai pendekatan untuk membuktikan bahwa pendidikan ini penting dalam pembangunan insan dan juga pembangunan negara, pendekatan yang pertama ialah pendekatan pembangunan sumber manusia yang merujuk kepada penubuhan sekolah-sekolah vokasional dan teknik, maktab-maktab perguruan, politeknik, dan juga universiti baru, yaitu universiti awam dan juga universiti swasta. Selain itu, pendekatan pembangunan sumber manusia ialah mengesyorkan penyusunan semula struktur kurikulum dan institusi pengajian tinggi agar selaras dengan keperluan tenaga kerja yang dikehendaki. Sekolah-sekolah vokasional ini mampu melahirkan modal insan yang berkemahiran bukan saja dari segi pengetahuan tetapi juga dari segi tenaga kerja dan juga guna tenaga. Seterusnya, pendekatan kadar pulangan pendidikan iaitu bagaimana apakah kesan pendidikan terhadap pembangunan negara. Pendidikan menghasilkan faedah secara langsung dan secara tidak langsung. Kita masuk kepada yang secara langsung. Secara langsung ialah tenaga kerja yang terpelajar bakal menerima pendapatan yang tinggi daripada yang tidak terpelajar. Dan faedah secara langsung pendidikan ialah didapati jangkaan hidup individu yang lebih baik, lebih berpendidikan, menyumbangkan peningkatan produktiviti dalam masyarakat dan juga pendapatan negara. Pulangan secara tidak langsung pula, terutamanya kepada masyarakat, iaitu pulangan sosial, yang mana masyarakat menjadi lebih celik huruf dan sentiasa sedar akan kepentingan memelihara kesihatan diri dan persekitaran serta infrastruktur yang disediakan. Pulangan tidak langsung juga mampu secara tidak langsung mengurangkan kadar jenayah, kadar vandalism disebabkan wujudnya masyarakat yang berpendidikan dan berpengetahuan. Sebagai kesimpulan, pembangunan negara pada masa kini boleh dilihat dari pelbagai aspek, termasuklah aspek sosial, ekonomi dan juga politik. Bidang pendidikan tidak terkecuali dalam mengejar pembangunan ini. Jika berlaku kegagalan dalam sistem pendidikan, ini akan merugikan negara dan menggugat kedaulatan negara. Oleh itu, peranan guru amat penting dalam melaksanakan pendidikan yang efektif, profesional dan juga berkesan dalam mewujudkan atau melahirkan modal insan dalam sesebuah negara. Kebanyakan negara-negara maju mencapai kejayaan hasil daripada pengaturan langkah membangunkan modal insan yang ada di negaranya secara strategik. Mengambil satu contoh negara maju iaitu negara Jepun. Negara Jepun memberikan pendidikan seawalnya kepada kanak-kanak yang berumur 4 hingga 6 tahun dengan memberikan pendidikan dari segala aspek, aspek sosial dan juga
ekonomi, dan juga politik. Oleh itu, pendidikan memainkan peranan penting dalam membangunkan insan untuk memenuhi keperluan negara dalam mencapai taraf negara maju kelak. Sekian dan terima kasih.